hubungi dengan kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman yang sudah pun kita baca, kita dengar di dalam ayat-ayat dan terjemuhnya. Pagi hari ini kita masuk sebagai tupuk tambah di atas ayat-ayat yang sudah kita baca. Iaitu Nabi Sulaiman, Nabi Daud yang Allah Ta'ala beri kepada dia kitab Az-Zabur. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin was salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih lagi berada di dalam surah Sabah ayat yang ke-10, 11 dan seterusnya uh, sampai ke ayat 14 hubungi dengan kisah Nabi Daud dan Nabi Sulaiman yang sudah pun kita baca, kita dengar di dalam ayat-ayat dan terjemuhnya. Pagi hari ini kita masuk sebagai tupuk tambah di atas ayat-ayat yang sudah kita baca. Yaitu Nabi Sulaiman, Nabi Daud yang Allah Ta'ala beri kepada dia kitab Az-Zabur. Bila dia baca dan apabila dia sebut zikir-zikir dan uh, sebut puji Allah Subhanahu Wa Taala Allah wi keistimewaan kepada dia siapa ke burung bukit pokok-pokok kayu pakak bertasbih belaka bersama dengan dia jadi ada di sini Ibnu Katsir gaya di dalam tafsirnya hadis di dalam uh, hadis sahih bahawa Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam mendengar Sora Abu Musa al ashari radhiyallahu anhu sedang baca Al-Quran pada waktu malam. Baca ni baca mulut dah, bukan baca baca di sebuah Quran Abu Musa al ashari solat ataupun baca Quran pada waktu malam. Maka Nabi apabila Nabi lalu tu, Nabi berhenti dan dengar suara merdu sedaknya Abu Musa baca. Lepas pada tu Nabi pun sebut. Nabi kata kan, laqad utiya hadza mizmaran min mazamir ali Dawud. Nabi katanya, ini adalah sesungguhnya dia diberi satu keistimewaan eh, yang merdu sedaknya suara baca Quran eh, seperti mana diberi kepada keluarga Daud. Nah ni hak ni ya khah bagi orang yang Allah Taala bagi sedap baca Quran. Hmm. Cuba kita perhati qari-qari dah sama ada orang Arab dan bukan orang Arab. Orang yang sedap baca Quran ni masya-Allah. Kita berasa tarik hati kita rasa nak dengar walaupun kita tak faham makna. Orang dia tak ngaji bahasa Arab. Dia tak tahu gapo dia kandungnya Quran apabila dibaca dan dia sendiri baca. Tapi merdu sedaknya dia panggil apa kalau dia bahasa Arab bahasa Arab dia panggil tarannun tarannun ni maknanya orang baca Quran e, adanya kuam pairo suara tinggi kena panjang pandak tebal nipis anilah orang yang Allah Taala bagi khoh kepada setengah-setengah orang sedak dia baca walaupun tak sedak baca dalam arti katanya suara dia tak sedak pun tak ada gapo jangan duduk berasa hati eh rana suara aku tak sedap. Ha tak? Bila kita dengar daripada orang-orang baca, kita turut tamnong dia apa tak apa dah. Sedap sampai kita. Ha begitulah. Yang keduanya Allah Taala layak kepada bukit pokok kayu iaitu kelimuh kelimah awwibi. Awwibi ni dalam uh, tafsir ada royak katanya perkataan ni ia ya asal daripada perkataan oleh Habashi Habasyi, orang Habasyah. Artinya sabbihi. Sabbihi artinya hendaklah engkau bertasbih. Walaupun awab artinya kembali. Nah. Kembali maknanya you turn tu nah. Tapi di sini maksudnya hendaklah engkau hei pokok-pokok kayu. Bertasbihlah bersama dengan Nabi Daud. Nah, alhamdulillah. Hmm, habis situ. Yang ketiga. Allah Taala firman uh, katanya wa alanna lahul hadid dan kami pelembukkan kepada Nabi Daud ni akan besi. Nabi Daud Allah Taala bagi pisik kepada dia besi ni apabila dia pegang maka lembut dengan sendiri. Tidak perlu bakar di dalam api tak kena ambil tak kena ambil besi tu Gendut bakar apa tu katok tong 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 tak. ha ni Allah hui pisik kalau dia kita fikir dengan otak kita pen pai mai dah orang lagi pegem besi besi dia lembut patu nabi Daud dia guna betul dengan cara dia maknanya dia dia tak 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 guna pit witi dak dia ambil besi tu sana ni dia buat apa baju besi buat alat-alat kegunaan pada masa tu. Nah. Ha ni ada tersebut di dalam uh, tafsir katanya dia tidak berhajat. Maknanya main campin kena ambil besi tu bubuh di dalam api dan tidak kena pukul katak dengan tukul. dak. Katak dengan kapak kau katak dengan apa dak. Tak, tak mesti. Nah, bahkan uh, apa dia buat tu adalah supa dengan benda hak cair-cair ataupun benda hak lemak benda hak biasa-biasa supa dengan benih ada ya, yang misal di sini supang ngabeni benih buat masuk dalam jarung cis mudah-mudah ha tu gitu jadi ya, lembut semua tiak-tiak karah hok kerah Nabi Daud dia boleh buat uh, apa benda-benda tu jadi ya, lembut belaka hmm habis itu tak ni sebagai tupuk tambah yang apa yang kita dengar eh uh, salah lagi wa'malu salihah Hei keluarga Daud Ya ada anak ramai banyak-banyak orang termasuknya Nabi Sulaiman yang menjadi anak dia Allah Taala firman "Hei keluarga Daud i'malu ala Dawud syukra" Nah, "wa'malu Wa shaliha" Ha nah, tu. Hendaklah kamu beramal, "Hei keluarga Daud" sebagai syukur kepada Allah. Ataupun "wa'malu Wa shaliha", hendaklah kamu beramal salih Arti ke apa? Hendaklah kamu Usaha buat kebaikan okay? apa yang Allah Taala bagi kepada kamu nikmat-nikmat yang sangat banyak. Ha tu. Usaha we duduk di dada likungi batahsel. Tak ada nok. No, no nok kop. Nok trok. Tu cara yang Allah Taala royak kepada Nabi Daud. Seterusnya ha Nabi Sulaiman pula. Allah Taala beri uh, apa ke kepandaian, kebijaksanaan, tamneng raja dan tamneng nabi duduk di atas orang itu lah. Nah, jare kita tengok nabi-nabi hak jadi raja. Tapi Nabi Sulaiman Allah Taala wui pisik kepada dia sehingga apabila dia nak pergi ke mana-mana, hak ni hak tu hewi kepada dia. Dia boleh sang angin bawa dia pergi ke sana sini. Sehingga dalam tafsir kayak katanya daripada Farsi. Farsi ni Persia tu lah. Iaitu di Iran ke ataupun mana-mana tempat yang ada di dalam tafsir katanya satu tempat namanya saya pun baca boleh di tak ni Istakhar Alih Sa'ta Khara Tak tahulah nak baca lagu mana Istakhar ka Istikhar Wallah Alam Di Persia ni sehingga ke apa? Dia boleh gi -kli dalam masa sebetulnya sepagi. Kalau banding dengan perjalanan ni sebulan lagi, sebulan klik. Antara Persia sampai ke di Kabul. Kabul mengeluang Afghanistan sekarang ni. Ha nah, nak ayat katanya? Tak. Perjalanan ni sebetulnya ya, pergi mari, pergi mari. Sebab tu kita banding sekarang ni dengan kapal terbang lah. Tapi kapal terbang tu ya bukan mukjizat. Nah, ni adalah adalah rekod eh, manusia untuk kemudahan pergi negeri tu negeri ni. Sebab tu benda-benda hak ada sekarang ni dengan teknologi Allah Taala bagi kita rasa tak ada pelak. Sebab manusia rekod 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 buat untuk kemudahan. Tapi zaman-zaman zaman dulu masa tu masa yang orang tak ada teknologi. Jalan pergi klik tu dua bulan. Tapi Nabi Sulaiman pergi sepagi. Ya. Hmm, ada, ada setengah riwayat katanya, dia hanya duduk atas kisi dia. Setengah riwayat katanya, dia duduk atas kisi dia, dia sang kepada angin. Angin bawa aku pergi situ. Wih lalu, cung. Kalau gambar mudah-mudah, supaya raya, supaya raya ada. Kalau kita duduk tengok, orang buat, ambil komputer juga, buat efek. Go to, gotu, ni, go to, go ni, cak lang, cak apa. Benar-benar rasa ini, ada dah pada zaman dahulu, yang orang biasa, tak boleh buat. Tapi Allah Ta'ala berikhah kepada nah, kepada Nabi dan orang yang dia kehendaki. Nah, ini di sini tak? Ya raya katanya, di antara Dimash dan Istakhar saat ini, nah, Dimash ni iaitu di mengeluang Suria pada zaman sekarang ini. Di ke Iran. Semula cukup bagi orang yang menunggang kuda yang sangat cepat. Kalau dia kuda jale tu, kuda lopak semula. Tapi dia pergi sepagi. Ha, ini adalah kenyataan yang ada di dalam dalam apa? Dalam dal tafsir. Allah ayat lagi iaitu yang perkataan ayn al-qitr. Al-qitr artinya temago. Juga Nabi Sulaiman ni adalah orang yang Allah Taala bagi kepada dia jenis besi, jenis tenaga, jenis gotu, jenis gani. Dia boleh buat belaka, boleh jadi cair, boleh jadi lom, wak gotu, wak gani. Sehingga tersebut di dalam apa dalam ayatnya at-tamathil, buat patung. Ha, buat patung maknanya buat supaya dengan orang duduk kat salat. Apa? Gotu gani ataupun ambil seluk wak gotu wak gani. Jadi Nabi Sulaiman pada waktu tu dia boleh suruh jin manusia Duduk di bawah, jaga air dia belakang. Hang buat gitu, hang buat gini, boleh. Sebab dalam syariat pada zaman dulu tu tak apa lagi. Tidak dilarang buat patung. Saya tambah sini sikit. Supa juga tidak dilarang manusia sujud kepada manusia pada zaman itu. Boleh sujud. Anak-anak sujud kepada mak pok. Dan sujud kepada orang-orang tertentu yang dia hormat ataupun dia air di dalam sangkom. Tapi apabila syariat selepas pada tu dilarang. ha, dilarik, manusia sujud kepada manusia. Supaya kita kan? dalam syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ke hari kiamat hare dan dosa besar orang sujud kepada orang. Orang sujud kepada benda-benda kalau dia niat katanya benda tu jadi tuhan hey, ke jadi benda hak dia hormat walaupun siapa sekali pun maka orang itu adalah jatuh agama jatuh murtad dia panggil. Jadi murtad sudah dah. itu sebab tu kita hanya sujud kepada Allah. Walaupun rokok yang kita kosak katanya kita hormat ataupun ibadat kepada orang itu pun dikira katanya jatuh agama. Sebab kita hanya disuruh uh, apa? Sujud hanya kepada Allah dan beribadat kepadanya. Perkataan yang Allah Taala sebut, "Nuziqhum min azabis sa'ir." Kalau tengok terjemuh dalam pimpinan Ar-Rahman, kami akan rasakan nyut azab neraka. Azab neraka di sini perkata eh, yang Nabi itu. Nabi Sulaiman dia sebut bukan arti azab neraka di akhirat dak. Iaitu nya wahwal hariq. Iaitu nya siapa-siapa yang lawe ataupun bantah suruh aku Nabi Sulaiman ya uguk puak-puak jin, puak-puak syaitan. Nanti aku nak bakar Jadi orang zaman dulu ni kalau long tot, long -tod dengan bakar. Sebab tu dia takut benar. Puak-puak jin ni dia merik takut. Bila Nabi Sulaiman waktu baik, satu suruh hai peretah ke apa wah lalu itulah yang Allah Taala royak di dalam ayat berapa? Ayat 14 surah Sabak ni. Apabila Nabi Sulaiman dia suruh satu peretoh, Nabi Sulaiman ni berdiri betul pegang tukak dia. Lama mana tu? Setengah riwayat katanya setahun. Duk berdiri saja setahun ni, puak-puak jin pakak-pakak duk khija. Khija dengan sebab takut kepada Nabi Sulaiman duduk kop kum. Duk kumngan puak-puak dia. Padahal Nabi Sulaiman mati dah. Mati setahun duk ye cokoh sehingga apa? Sumuk ataupun anak-anak mari makan Tukar dia alik bawah. Barulah Nabi Sulaiman tumai. Ha ni benar dia cia belakang ni. Kalau dia koyak kepada orang yang rasa yang percaya tak percaya. Ah, apa ni orang boleh. Boleh mati ke cokoh. Dia lagi tu. Hak tu pasal Pasal apa? anak sawari hak tu. Dia cokoh. Dia angin mai popok dia. pung tu Tapi tidak, Bukan. Bukan anak sawari tidak Itu adalah. Nabi Sulaiman tuatun. Yang Allah Ta'ala takdir. dah tak, dia mati macam tu. Hmm, habis situ. Ni dah. Ambil benda-benda penting. Hmm. Ni berkata Abdul Rahman Al-Habli. Dia katakan hubungnya dengan apa? Syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang Allah Taala firman suruh kita ni syukur sama walaupun benda ni, ni bukan hadis dah Abdul Rahman Al-Habli Dia katanya as-salatu syukrun saya terjemuhlah solat adalah syukur puasa adalah syukur setiap perkara yang baik yang engkau mengerja atau pengamal kerana Allah Subhanahu wa ta'ala azza wajal adalah syukur dan sebaik-baik seafdal afdal syukur iaitu nya puji Allah Ta'ala iaitu nya alhamdu sebut di mulut lepas tu beramal dengan amalan yang kita dok buat doa amal tu jala tu tanda katanya kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala habis situ dah yang kedua itu lepas pada tu pula hubungi dengan ha Nabi Sulaiman ni yang dia mati dalam keadaan dia dok bertungkat dalam bahasa Quran iaitu min saah min saah ni artinya tukar ada sor ni adalah qra'ah tak ada tak. sebuah quran ada sor sornya waliknya uh, apa tukak ni dalam bahasa Arab ia panggil al-asa ha al-asa al-asa artinya tukak sehingga orang Arab katakan, kata kenapa al-asa liman asa tukak ataupun rotan adalah bagi orang yang deraka Tulis nak supa Al-asa liman asa Tungkat ataupun rote Adalah bagi orang yang diraka Ha, nah, kita lah. Ya, habis itu. Hmm. Dia duduk berdiri saja tu. Seperti ayat saat ni dah. Iaitu setahun. Duduk berdiri. Tuan mati lah. Nanti tumai. Tumai tu dengan sebab anak-anak pergi makan tukar dia. Hmm tu. Anu ana di sini dia sebutnya al-ardh. Kalau al-ard artinya bumi, artinya tanah. Tapi al-ardh artinya benda hok duduk ada tanah. Hok pasang hidup kerik kerik dia belakang tu. tak kira sumuk anak-anak ke apa dia panggil al-ardh. Nah, itulah lebih kurang apa yang kita dengar pada hari ini insyaallah kita akan masuk dalam tajuk besar sempena dengan nama surah iaitu surah Saba ayat yang ke-15 Allah Taala bukan bukan ayat yang ya ayat yang ke-15 Allah Taala firman laqad kana lisaba'in fi maskanihim ayah pada penduduk kampung Saba adanya apa botrian dan lumkha bagi orang yang hidup di belakang hari. Nanti kita tengok ayat seterusnya insya-Allah. Wallahu a'lam wa sallallahu alana nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.